ramai orang yang menyamakan tiga bunyi huruf ni bila mengaji. Apakah huruf tu? Kalau dalam bahasa Melayu, Z ada satu je. Tapi dalam bahasa Arab, ada tiga. Iaitu huruf Z, Z dan juga Z. So, macam mana nak sebut tiga huruf ni? Mudah saja, make sure anda stay sampai habis kalau anda tak nak buat salah dan tertukar huruf. Yang pertama, persamaan tiga-tiga huruf ni adalah ada karen. Zzz. Zzz, karen. Itu persamaan, satu saja. Yang kedua ialah perbezaan dia. Apa perbezaan dia? Mudah. Dengar betul-betul, fokus. Yang pertama, Z. Keluar lidah, senyum. Z. Z. Yang kedua, Z. Mudah. Keluar lidah juga. Tapi kita lompongkan mulut. Z. Z. Mudah. So, yang ketiga, Z biasa, iaitu Z. So, macam mana? Belajar sesuatu? Jangan lupa share dan jangan lupa amalkan cara baca yang betul. Macam mana tu? Dah betul ke? Z, Z, Z. Kalau rasa macam tak pasti tu, let's go. Check bacaan dengan saya. Tekan je link di bio sekarang. So, stay tune. Follow for more.